Adat beng. Bing. Beng. Kenge beng. Beng. Mit. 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 Imit. Imit ka. Mit. Mit. Ani. Iha. Ha. Tham. Li. Ui. Tham. Ani. Afui. Mui. Ani. Iban. Ban. Ani. Sam. Sam. Oi. Ani. Ngaralak. Ikut. Oi. Ani. Ike. Oi. Tham. Ani. Among. Among. Tham. Kati. Ani. Bip. Hey, kung ay bip om. Hey, take a lot. Ya. Ibu orang mai timi. Bip. Oh, hey, bip. Ani. Ibing. Bing. Biang. Biang. Oh, tham. Biang. Ani. Nar. Nar. Khoila. Oh, khoila, khoila. Nar. Nar. Oh. Ani, ika. Ika. Oh, ani iha, lay, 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 oi, ani amui, mui, a shafik tomi, ani, hey nghe, hey nghe, hey nghe, ma, oh boy, that's the minya. Ada football yang di dalam kah? Football yang di dalam. Ani ada di dalam. Ani mau ada dah hoi lelok te tuncia. Dad. Dad bull. Dad. Dad. Hey ball. Oke. Eh, aku tu nih hey, tu kelingan supaya eh. Aku kan supaya. Eh. Ada di sini dah nih. Nabi, pelatih suara mana lagi? Eh, nampak tak suara kalau dia? Isulah tu nih. Oh, oh ya, tang dia suara. Eh, cuat. Oh, oh ya, apa hasil tak? Eh, acang betul. Eh, tu kena supaya nanya. Oh, isupaya dia tu nih. Pakai sarok le, ini pakai sarok le, ini pakai. Eh, ini ama hantit ya? Ama tila? Nai, apa tila? Apa tila? Eh? Anu lah, mula. Mati, eh, apa awalnya tak? Apa cerok? Zai dong, nanti ada apa lagi? Zai yang, Zai lor leh. Zai lor leh, mai kucing leh. Hei, mai kucing leh, tian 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 tian, Zai lor leh, Zai lor leh. Ta la la bu, ti ta la da, bu. Apa awak dah mah? Bu di la. Ah. Ani mau ada? Tu kau kucing lor, anda mem? Ida mem. Dumbo, anamim.
Ani ari la chamem. Lu chamem. Alo me tro me tro. Me me tila. Me tro. Me tro. Lu chamem. Chamem lu chamem. Lu chamem. Da da. Is it chamem? Cham tro le. Ifilem. Ini tera. Namem. Nam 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 tira. Berjeng atihan. Dua nak. Kena si paytehi. Ling turin. Kena lau. So mang. Ah. Tidak tergubeng, tergubeng. Ah, ini berapa?